Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Ari Ismail dalam siri kedua video Western Digital, dan hari ini saya akan menerangkan anda dengan lebih lanjut mengenai WD Blue, WD Green, WD Black, WD Red dan WD Purple. Pemacu cakera keras pada kelas asas ialah WD Blue. Pemacu cakera ini hadir pada beberapa kapasiti, iaitu 250GB hingga kapasiti maksimumnya 1TB. Ia juga hadir pada beberapa jenis cache, iaitu 16MB, 32MB dan juga 64MB. Jika anda mencari pemacu cakera keras pada spesifikasi asas dan mampu milik, yang mana kapasiti bukan ciri terpenting, WD Blue merupakan pemacu yang sesuai untuk anda. WD Green merupakan pemacu cakera keras pada kelas asas namun mempunyai penawaran kapasiti yang lebih besar daripada WD Blue. Ia ditawarkan pada saiz bermula 500GB sehingga kapasiti maksimum 6TB. Satu kapasiti yang cukup besar bagi anda yang ingin menyimpan pelbagai fail. Malah kapasiti sebesar 6TB adalah relevan dengan saiz-saiz fail yang juga semakin besar, terutamanya fail seperti gambar dan video. Berbeza dengan WD Blue, WD Green mempunyai cache yang lebih besar dan kesemuanya mempunyai 64MB cache. WD Green juga merupakan pemacu cakera keras yang senyap dan mempunyai fungsi Intelli Power yang mengimbangkan di antara prestasi dan kuasa yang digunakan, sekaligus menjimatkan penggunaan elektrik. Dari ujian benchmark yang dilakukan, meskipun fungsi Intelli Power menetapkan kelajuan berbeza, ia masih laju dan tiada sebarang lengah masa dialami dalam mengakses fail-fail yang diinginkan. Jika anda mencari pemacu cakera keras dengan prestasi yang lebih tinggi, WD Black lebih sesuai untuk anda. WD Black merupakan pemacu cakera keras yang pantas. Bagi WD Black, meskipun ia mempunyai kelajuan yang sama dengan WD Blue, namun ia dilengkapi dengan fungsi-fungsi seperti Corruption Protection Technology yang mengurangkan risiko kerosakan data dan Vibration Control Technology serta Stable Track Technology yang berupaya menahan getaran yang terhasil. WD Red merupakan pemacu cakera keras daripada Western Digital yang mana dicipta khusus untuk sistem Network Attached Storage atau nama singkatannya NAS. Pemacu WD Red ini sesuai untuk sebarang sistem NAS yang sedia ada. Jika anda biasa menggunakan storan awan namun ia mempunyai kos langganan yang tinggi untuk keluarga anda atau syarikat anda, dengan WD Red, anda boleh memiliki storan awan yang anda boleh kendalikan dengan mudah. Dengan NASWare daripada Western Digital, sistem NAS yang dibina menggunakan WD Red boleh diyakini kerana ianya boleh beroperasi selama 24 jam. Satu lagi pemacu daripada Western Digital adalah WD Purple. Pemacu ini dicipta khusus untuk sistem pemantauan CCTV, yang mana sistem pemantauan sebegini memerlukan pemacu cakera keras yang diyakini serta boleh menyimpan rakaman video pada jangka masa panjang. Dengan teknologi All Frame, perisian terbina pada WD Purple ini mengurangkan kebarangkalian, kesilapan serta pixelation pada rakaman video bagi menjamin rakaman sekuriti berkualiti tinggi sepanjang hari. WD Purple juga dicipta untuk beroperasi sepanjang masa dan tahan dengan suhu yang tinggi, sekaligus menjamin ketenangan dalam memantau sekuriti rumah atau syarikat. Jadi dengan penerangan dan demo speed test sebentar tadi, diharap anda semua dapat mengetahui pemacu cakera keras Western Digital yang manakah yang sesuai untuk anda. Jangan lupa sertai cabutan bertuah daripada Western Digital, ada WD Black untuk dimenangi. Terima kasih kepada Western Digital, saya Ari Ismail melaporkan untuk Amanz.my.